Salam sejahtera diucapkan kepada semua. Saya Cikgu Eng mewakili kumpulan kami yang terdiri daripada saya sendiri dan Cikgu Azrina binti Ahmad Demuri dari SMK Astana, Kuantan, Pahang ingin membentangkan tajuk kajian kami iaitu meningkatkan keupayaan menghafal konsep bagi subjek ekonomi tingkatan 6 menggunakan teknik pandang depan jangan pandang belakang kepada pelajar kelas pra-upsi semester 2. Masalah sukatan pelajaran ekonomi semester 2 yang amat sukar berbanding dengan semester lain dan tambahan pula masalah pelajar yang selalu mengadu bahawa mereka tidak dapat mengingati begitu banyak konsep yang terdapat dalam semester 2 ekonomi, maka fokus kajian kami tumpu kepada masalah mengingat maksud konsep pelajar dan seterusnya mengadakan usaha untuk meningkatkan daya menghafal pelajar melalui teknik berulang iaitu menggunakan kaedah pandang depan jangan pandang belakang jadi objektif kajian kami secara umum iaitu meningkatkan peratus lulus dan PNGK subjek ekonomi manakala objektif kajian khusus pertama meningkatkan bilangan konsep yang dapat dihafal oleh pelajar berdasarkan kata kunci kedua meningkatkan keupayaan pelajar menghafal konsep secara keseluruhan kumpulan sasaran kajian kami terdiri daripada 11 orang pelajar iaitu 3 orang pelajar lelaki dan 8 orang pelajar perempuan semuanya dari kelas pra UPSI semester 2 Tinjauan masalah telah dijalankan melalui dua kaedah. Pertama, kaedah pemerhatian. Kedua, ujian perak. Hasil pemerhatian mendapati bahawa keupayaan dan keyakinan pelajar menjawab soalan tentang maksud konsep yang ditujukan oleh guru dalam kelas menunjukkan adalah dalam tahap yang sangat rendah. Daripada 11 orang pelajar, 7 orang pelajar cuba menjawab tetapi kurang yakin dan kurang tepat jawapan yang diberi. Manakala, empat orang pelajar langsung tidak memberi respon. Uh, respon yang mereka tahu kepada kami ialah mereka langsung tidak boleh mengingat maksud konsep. Berikutan dengan itu, ujian PRA telah dilaksanakan. Ujian PRA ini dijalankan selama 30 minit dan diuji 18 konsep yang dipilih dari topik tiga. Topik 3 ini adalah topik yang wajaran dia sangat tinggi dalam subjek ekonomi semester 2. Selain itu, topik 3 ini sentiasa dikaitkan dengan topik 4 dan topik 5. Jadi, asas belajar menguasai topik 3 ini adalah sangat penting dan ia akan menjamin sama ada pelajar itu boleh lulus ataupun gagal dalam subjek ekonomi semester 2. Jadi hasil ujian pra ini telah menunjukkan secara keseluruhan keupayaan pelajar menghafal konsep dalam tahap gagal. Ini ditunjukkan oleh min. Ha? Nilai min iaitu 1.4 di mana dia kurang daripada 1.5. Min penuh adalah 3. Jadi pelaksanaan tindakan telah dijalankan. Pelaksanaan tindakan ini dilakukan selama lima minggu. Permulaan pelaksanaan tindakan ini kami mula dengan Manila Card. Ya, Card Manila. Jadi satu keping kad Manila kami akan potong kepada enam keping dan setiap kad, satu konsep. Okay, di depan kad ini akan ditulis konsep maksud, uh, konsep tersebut yang hendak diuji, manakala di bawah adalah kata kuncinya. Kemudian di belakang akan ditulis maksud konsep tersebut. Jadi semasa pelaksanaan kaedah pandang depan jangan pandang belakang, pelajar hanya dibenarkan pandang depan iaitu lihat kepada konsep dan lihat kepada kata kunci kemudian fikir tentang maksud konsep yang betul yang sepatutnya. Jadi mereka tidak dibenarkan pandang belakang. Jadi untuk melaksanakan kaedah pandang depan jangan pandang belakang 11 orang pelajar telah dibahagikan kepada 3 kumpulan. Jadi dalam satu kumpulan akan ada seorang pelajar yang akan menunjukkan kad kepada pelajar yang diuji dan pelajar yang diuji akan lihat kepada konsep dan kata kunci dan cuba jawab. Seorang lagi pelajar akan membuat catatan tentang Uh, siapakah yang telah menjawab soalan-soalan tertentu. Jadi, kaedah ini dilaksanakan selama uh, 10 minit sebelum PDPC dijalankan. Jadi, uh, kita bahaginya kepada dua slot. Slot pertama dua minggu dan slot, slot kedua juga dua minggu. Jadi, selepas slot pertama dilaksanakan iaitu sebanyak 8 kali kerana seminggu um, Subjek ekonomi mempunyai empat waktu. Jadi lapan kali, jadi lapan uh, darab dua, so, uh, sehari ada dua waktu, so kita buat lapan kali lah. Jadi selepas dua minggu pertama ujian pra ujian post pertama akan dijalankan. Lepas itu uh, analisis data dilakukan, kemudian disambung lagi dua minggu yang kedua, iaitu slot kedua maka ujian post uh, kedua akan dijalankan, diikuti dengan analisis data. Um, Okey, tadi uh, saya ada sentuh tentang seorang pelajar yang akan mencatat uh, pelajar mana yang akan menjawab soalan. Semua ini akan dicatat dalam borang ujian secara berkumpulan. Tujuannya adalah supaya tidak ada pelajar yang tercicik daripada menjawab soalan tentang maksud konsep. Daripada hasil pemerhatian, kumpulan satu menguasai konsep dengan cepat. Di slot pertama telah menunjukkan mereka boleh menguasai konsep dengan baik. Kumpulan satu ini terdiri pada pelajar perempuan yang kalangan mereka adalah dari pelajar cemerlang dan sederhana. Manakala kumpulan tiga mula menguasai konsep pada sesi kedua. Kenapa? Sebab sesi pertama mereka kurang memberi kerjasama. Kumpulan tiga ini terdiri pada tiga orang pelajar lelaki di mana mereka merasakan bahawa untuk mengingat Kata kunci dengan maksud merupakan sesuatu yang sangat bosan dan mereka malas untuk mengambil bahagian dalam kaedah ini. Jadi, selepas didorong oleh kami dan juga rakan-rakan, mereka mula menerima dan pada slot kedua iaitu sesi kedua telah tampak peningkatan. Slide ini menunjukkan yang sebelah kiri adalah set soalan yang kami guna iaitu set soalan yang sama untuk ujian pra, ujian pos 1 dan ujian pos 2. Gambar ini menunjukkan pelajar sedang menjawab ujian pos 1 dan pos 2. Jadi, sebelah kanan kami petik daripada seorang pelajar iaitu pelajar nombor 9. perbandingan markah didapati bahawa ujian ujian pra dia dapat kosong. Tetapi selepas slot pertama dan slot kedua, yang sebelah kanan merupakan jawapan yang ditunjuk oleh pelajar nombor 9 ini di mana markah dia telah uh, mendapat dia berjaya mendapat 13 markah daripada 18 markah memang peningkatan yang sangat ketara. Kemudian yang kedua yang kami perhatikan pada masa ujian pra pelajar ini tidak ada kata kunci dalam huraian maksud konsep. Tetapi selepas kaedah dilaksanakan pada ujian uh, ujian post kedua didapati ada kata kunci yang penting dalam huraian maksud konsep jadi ini menunjukkan bahawa pelajar da, uh, sudah boleh mengingati kata kunci dan boleh memberi maksud dengan tepat dan lengkap okey ini adalah dapatan kajian kami berdasarkan kepada objektif yang telah ditetapkan Dapatan kajian 1 berpandukan kepada objektif 1. Didapati bahawa bilangan konsep yang dapat dihafal oleh setiap pelajar telah bertambah. Saya ambil contoh pelajar 9, nombor 9 tadi. Semasa ujian pra, kosong. Tetapi selepas ujian pos 1 dan ujian pos 2, dia berjaya mendapat 13 markah. Peningkatan yang sangat ketara setiap pelajar dari pelajar nombor satu hingga pelajar nombor sebelas semuanya menunjukkan peningkatan. Kemudian dapatan kajian kedua berpandukan kepada objektif kedua didapati bahawa keupayaan pelajar menghafal konsep secara keseluruhan juga telah meningkat. Ini boleh ditunjukkan oleh min score. Min score ujian pra tidak lulus di tahap 1.4 gagal, kurang daripada 1.5. Tetapi selepas ujian post 1, didapati telah meningkat melepasi sikit tahap lulus. Kemudian ujian post 2, peningkatan yang sangat banyak dan mencapai 2.5. Jadi graf yang ditunjukkan menunjukkan garisan yang meningkat secara berterusan. Okey, refleksi refleksi kajian. Semasa pelaksanaan kaedah pandang depan jangan pandang belakang, masalah pertama yang kami hadapi adalah ini berlaku permulaan di mana terdapat pelajar yang tidak ingin memberi kerjasama. Tapi akhirnya telah diselesaikan masalah ini. Masalah kedua adalah kekangan masa di mana kami hanya tetapkan 10 minit untuk menjalankan kaedah tersebut dan didapati bahawa yang kumpulan satu yang terdiri pada pelajar yang cemerlang sederhana mereka uh, boleh, uh, mampu menguji semua pelajar dalam 10 minit tetapi kalau kumpulan itu terdiri pada pelajar yang lemah mungkin 10 minit hanya sempat menguji seorang pelajar walau bagaimanapun Seorang pelajar diuji, tapi pada masa yang sama, tiga orang pelajar yang lain berpeluang untuk melihat kepada kad dan juga cuba mengingat maksud konsep. Jadi bermakna, walaupun seorang pelajar diuji, tapi sebenarnya pelajar lain juga menjalankan proses ulang kaji tentang maksud konsep. Jadi teknik kaedah ini, iaitu pandang depan, jangan pandang belakang, telah terbukti bahawa dia adalah teknik yang berkesan untuk menghafal konsep. Saya rasa bukan sahaja subjek ekonomi tetapi subjek pengajian perniagaan, sejarah, geografi dan sebagainya, saya rasa saya rasalah dan saya cadangkan memang kaedah ini yang menggunakan teknik berulang sangat membantu pelajar untuk mengatasi masalah tidak boleh menghafal konsep. Jadi selepas pelaksanaan kaedah ini Kumpulan kami telah mewujudkan satu alat bantu mengajar yang sangat senang dibawa ke mana-mana. Ini dia. Okay, kami daripada besar dan kami laminate jadinya kad yang kecil. Yang kad besar ini semasa kajian tindakan, 18 konsep sahaja diuji daripada topik 3. Tetapi selepas kajian tindakan ini telah didapati berkesan, jadi kami kembangkan lagi tajuk menjadi tajuk 1, 2, 3, 4, 5 iaitu semua tajuk dalam semester 2. Jadi inilah kad yang kami mampu hasilkan. Jadi sekarang bukan sahaja satu kotak, jadi kami sudah berjaya menghasilkan tujuh kotak dan akan dibawa oleh pelajar ke mana-mana dan pada setiap masa mereka boleh membuat ulang kaji tentang maksud konsep. Jadi samalah dengan pandang depan tak boleh pandang belakang. Okay. Jadi, saya harap kaedah pandang depan jangan pandang de belakang bolehlah uh, subjek lain bolehlah jadikannya sebagai satu panduan mungkin ubah suai supaya masing-masing kita sama-sama untuk meningkatkan keputusan STPM uh, bagi negeri masing-masing dan subjek masing-masing. Jadi uh, cadangan kajian seterusnya mungkin kami akan lebih tumpu kepada teori ekonomi. Jadi kami akan cubalah cari satu kaedah yang mudah untuk pelajar mudah memahami teori ekonomi tertentu. Jadi itu saja. Sekian. Terima kasih.